Assalamualaikum dan salam hormat, saya Fadil Mumaisa. Wanita berusia 31 tahun dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Temerloh pagi tadi atas tuduhan membunuh anak lelakinya yang berusia 19 bulan. Azman Imad didakwa mengelar sehingga mati anak bongsunya Muhammad Nur Rashdan Muhammad Rizal Ahad lalu. Tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Penolong kanan pendaftar Mahkamah Tinggi TPC menetapkan sebutan semula kes pada 20 Julai ini di Mahkamah Magistrate Maran Pahang. PC turut membenarkan tertuduh dirujuk ke Hospital Permai Johor Bahru Johor selama satu bulan untuk pemantauan. Tertuduh dilihat mempunyai masalah mental seperti tidak fokus. Suami tertuduh Muhammad Rizal Jusoh, 42 tahun, turut hadir di mahkamah. Tertuduh sebelum ini dilaporkan tidak sedar sewaktu mengelar anaknya di rumah mereka di Felda Jengke 13 Maran.